tita ta ti ti ta tan ten dan ta ti ti di. Hai. Hai. Tengah cuci motor? Ya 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 ya. Tengah cuci motor. Ajinomoto. Kenapa si Zuka tanya tengah cuci motor? Si Zuka nak kena cuci ke? Ha? Adalah saya melawak aja. Jepun tak ada lawak itu macam eh. Macam cakap Cina pula aku. Si Suka pandai cakap Melayu eh. Si Suka. Hello. What doing you? Kejut. Buzz off. Kejut si Suka bapa. Malaysia ni macam mana? Dia nak tengok pokok Malaysia macam mana? Batu Malaysia macam mana? Ha, tunjuk batu dia cakap batu Malaysia lain. Kat sana lain. Warna lain. Menggatal abang ya. Syak bagi tahu dengan saya. Abang ada hati dengan Suzuka. Kan. Eh, mak ada bawakan pengganti Suzuka abang. Mari. Assalamualaikum. Ini dia Majid nama dia daripada Bangladesh.